Bismillah Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sabi ajma'in wa ba'al Pelajaran kita dalam kitab Al-Kabair Kitab dosa-dosa besar Dosa besar yang dikumpul oleh Imam Al-Zahabi ini Dalam versi yang ada di tangan kita ini 70 Ada satu lagi naskah yang dibaca di zaman Zahabi 76 Ha, jadi tujuh puluh 76 apa ni ada dalam kitab Az-Zawajir kitab Al Ibn Hajar Al-Haytami dia tulis lebih daripada 400 banyak lagi karena itulah belajar dosa besar mengetahui dosa-dosa ini penting untuk kita menyelamatkan diri kita daripada terjebak kepada melakukan benda ni, kadang-kadang kita tak tahu dengar-dengar dosa besar Ha, sebab itulah kalau nak main dengan dosa besar belajar dulu hadis-hadis tentang dosa besar ni ni orang hari ni pandai bercakap dosa besar apa dia dosa besar eh mari duk panggil dosa besar dosa besar ni banyak dah kita duduk nipu orang okay, dosa besar zalim pada orang dosa besar banyak dosa dosa besar dosa besar yang ke-25 al-yaminil ghamus sumpah palsu Sumpah ni ada dua tiga dua kategori. Ada ada orang bersumpah yang sahih dia panggil sumpah dengan nama Allah bil bis, apa ni? Billah wallahi wa tallahi itu semua itu sumpah dengan nama dengan nama Allah. wabillahi sumpah dengan nama Allah. Satu lagi dia panggil sumpah yang haram. Bersumpah dengan benda lain. Demi matahari. Hari ni ada orang bersumpah matahari. Demi bulan Demi tu demi ni Apa semua ni Dia panggil kagup lah Ini tak boleh Kategori yang ketiga Dia panggil Al-Yaminil ghamus, Sumpah palsu Sumpah dengan nama Allah Tapi di atas benda yang tak betul ha, Ini Ini kita belajar lagi. Sumpah palsu ini Maksudnya sumpah Dengan nama Allah Tapi di atas benda yang tak betul Maka sumpah macam ni Tak boleh bayar kafarah Tak boleh bayar kafarah apa dia kafarah tu? Kalau tanya orang Melayu dia panggil kiparak. Tak boleh bayar kiparak. Baca betul kat pagi. Tak sedap telinga dengar. Kafarah. yakni tak boleh bayar denda. Macam kalau kita bersumpah. Seorang ni bersumpah dia kata. Wallahi aku tak mau pergi situ. Dia tak mau pergi. Dia klien kawan. Aku tak mau pergi rumah awak. Tiba-tiba dia baca dalam hadis. Tak boleh pula, tak baik, butuh hubungan. Maka dia pergi. Apa jadi? Orang ni dia kena bayar denda sumpah. Dia panggil bagi makan 10 orang miskin. Ha itu saja. Tapi sumpah palsu, la tidak ada bayaran. Bayaran dia nya mesti kena bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, tarik balik semua menyesal, bertaubat, denda tak ada. Sebab kalau denda ni benda tak salah. Cuma kita menyesal dengan sumpah kita yang pertama dulu, kita nak tukar balik nak tarik balik maka kita bayar denda sebab muncul lupa sangat mulut guna nama Allah bersumpah lepas tu tak siap buat tak mau buat ha, kena bayar tapi kalau sumpah palsu tak ada bayaran bayaran dia apa dia neraka kalau tak taubat berat ke tidak berat sama juga dengan kita pergi haji orang yang pergi haji dia buat kesalahan kesalahan kecil apa dia kesalahan kecil cabut rambut potong kuku Pakai minyak wangi, pakai baju, semua tu kesalahan, tapi boleh bayar denda. Sama ada saya kau kambing, baru makan tiga orang miskin, bagi puasa tiga hari, contoh ni orang miskin, bagi puasa tiga hari, denda. Sesama masalah, sudah bayar kita boleh alhamdulillah dah bayar. Tapi ada satu kes lagi, tak ada bayaran. Apa dia? Kita pakai ihram macam molek dah. Jumpa dengan orang, orang pijakkan kita, basah celaka, mata tak nampak, Buto ah sumpah maki orang. Hak ni tak ada denda. Habis? Ha, tercela dalam haji kita. Cari dalam haji. Ah, itu dia Itu pasal itulah bila kita niat haji kena betul-betul sabar. Sebab ada dosa yang tak ada denda, lebih bahaya daripada dosa kesalahan yang ada denda. Kita bayar denda kita selesai. Ah ni tak ada denda. Ni sumpah palsu tak ada denda. Maki orang tengah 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 ihram tak ada denda. من لساع الحديث صعب ما فرمان الله تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم wa azabun alim surah al-imran ayat 77 sesungguhnya orang-orang yang menukar janji Allah dia berjanji bersumpah dengan nama Allah dan sumpah-sumpah mereka dengan harga yang sedikit sumpah langgar sumpah mereka itu tidak akan mendapatkan pahala di akhirat dengar ni orang yang bersumpah palsu ni dan Allah tidak akan berkata-kata dengan mereka dan tidak akan melihat mereka pada hari kiamat bahkan tidak akan menetapkan kesucian bagi mereka dan mereka akan mendapat seksaan yang sangat pedih ha, tengok amaran keras kerah ke tak keras kerah lah setara ni surah Al-Imran 77 kata di Al-Wahidi Al-Wahidi ni tulis itu ulama tafsir dia ada satu kitab namanya Asbab an-nuzul asbab an-nuzul sebab-sebab turun ayat ni kenapa ayat ini turun sehubungan dengan dua orang laki-laki yang bersengketa berkelahi pada sebidang tanah Allah zaman dulu orang kelahi dah buat tanah ni dan mengadu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam menurut riwayat Abdullah bahawa ketika itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Nabi kita bersabda apa dia? Man halafa ala yamin wa huwa fiha fajir. Dalam hadis kita ni pendek. Man halafa ala mali mriin bi haqqin laqiya Allah wa huwa alayhi ghadban. Dalam hadis lain, man halafa ala yaminin wa fiha fajir liqta'a biha malam ri'in muslimin laqi Allah wa huwa alayhi ghadban artinya siapa yang bersumpah palsu demi Allah hak saya ni tapi palsu untuk mengambil hak dari seorang muslim sebab dia nak tanah ni sumpah dia nak benda ni sumpah maka nantinya akan berjumpa dengan Allah dalam keadaan mendapatkan kemurkaan Allah. Qaul al Ashas. Demi Allah ayat tersebut turun tentang aku. Oh, dia kata ayat ini turun kepada saya. Di mana antara aku dengan seorang laki-laki bangsa Yahudi ada perbalahan pada sebidang tanah yang dia akan merampas hak milikku. Dia kelayan dengan ke Yahudi. Lalu hal tersebut aku ajukan mengadu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan baginda bersabda. Nabi kata apa? Nabi kata izan alaka bayina. Nabi kata ya Asy'as, awak ada bukti? Mu kata tanah ni hak awak punya. Hmm. Asy'as ah menjawab tidak. Tak ada Rasulullah. Nabi pun kata pula kepada Yahudi tersebut Nabi kata, hey Yahudi Oleh kerana dia tak ada bukti Mungkin Ihlif Sumpah Sumpah hey Yahudi Kata di Ash'as Ya Rasulullah Jika dia bersumpah Maka harta saya hilang Kalau dia bersumpah hilang harta saya ni Saya nak, nak bukti tak ada Dah macam mana Kalau tak ada bukti macam mana Nak mengaku hak kita Ini masalah satu lagi Kemudian Allah Ta'ala turunkan ayat tadi Ayat yang kita baca tadi Ali Inna Lazina Ali Imran yang atas tadi Cerita ini diriwayat oleh Imam Bukhari dan Muslim Tanda itu Mikut kata hadis cerita ini Cerita dua orang berkelahi ini diriwayat oleh Imam Bukhari dan Muslim. Amrullah bin Mas'ud kata. Apa dia kata? Aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Sesiapa yang bersumpah man halafa ala mali muslimin bighairi haqqin laqiya Allah wa huwa alaihi ghadban. Siapa yang bersumpah untuk mendapatkan harta seorang muslim yang bukan haknya maka dia nantinya akan berjumpa dengan Allah dalam keadaan Allah murka kepadanya dan hadis tadi juga ni kata Abdullah kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membacakan kepada kita kebenaran keputusannya dengan ayat al-Quran yang telah kita sebut tadi innal ladzina yashtaruna bi ahdillah wa aymanihim samanan qalila seperti di atas hingga akhirnya jadi hadis ini telah disebut dalam Bukhari dan Muslim alhamdulillah cerita ini jelas kepada kita hadis lain pula daripada Abu Umamah Al-Bahili radhiyallahu anhu katanya kami duduk bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu baginda mengatakan man yakatta'a haqqam ri'in muslimin biyaminihi faqad awjaba Allah lahu an-nar wa harrama alayhi al-jannah harrama Allah an-nar wa harrama jannah rawahu muslim apa nabi kata siapa yang mengambil hak seorang muslim dengan menggunakan sumpahnya kitab sumpah wallahi ini saya punya tuan barang tak boleh nak buktikan tak ada bukti ambillah kita barang tu La ilaha illallah beraninya dia guna nama Allah supah. Maka Allah mewajibkan baginya untuk masuk neraka dan diharamkannya masuk syurga. Hadis riwayat Muslim. Kemudian mari orang tanya, faqala rajulun wa in kana yasiran ya Rasulullah. Kalau orang itu ambil hak orang Islam menggunakan Bagaimana jika hal orang yang ambil barang itu kecil, sedikit ya? Barang kecil saja dia ambil. Allah murka juga. Apa Nabi jawab? Wa in kana qadiban min arak. Nabi kata walaupun dengan hanya perkara sepotong kayu arak, kayu sugi. Ambil saat kayu sugi, kita rampas hak orang. Hak ni pun masuk neraka. Kalau tak taubat. Ha. Apalagi kalau rampas banyak-banyak seratus, dua ratus, lima ratus juta eh kalau hak juta-juta ni kak berat benar lah kita ni hadir muslim kata Hafsah bin Maisarah Maisarah lelaki laki ni ada satu penulis buku dia pergi tulis nak buat masalahnya kita hari ni bukan kepakaran kita nak tulis cara Islam tapi kita tulis juga Timbul benda pelik lah Maisarah ikut Nabi tu dia kata perempuan Mana perempuan? Laki-laki Ini nama Maisarah ni laki-laki Sungguhnya keras sekali hadis di atas oh, Hadis di atas ni keras Memperingatkan kita tentang bahaya Walaupun sebatang Sepotong kayu arak, kayu sugi Bukankah Allah Ta'ala telah berperman Dalam ayat yang kita baca tadi Ula'ika la khalaqalahum fil akhirah Sungguhnya mereka yang menukar janji Allah dan sumpah-sumpah mereka dengan harga yang sedikit La khalaqalahum fil akhirah Tidak ada bahagian mereka dalam syurga Dalam akhirat Tulis Dia tak terjemah ayat dia La khalaqalahum fil akhirah Bagi mereka itu tidak ada bahagian lagi di akhirat Merakalah jawab dia Dari Abu Zar Abu Zar ni nama dia Junduk bin Junadah tanda nama Abu Zar Junduk bin Junadah radiyallahu anhu Nabi kata apa ha la yukallimuhumullah yawmal qiyamati wala yuzakihim walahum azabun alim tiga gulungan tiga gulungan ini Allah Subhanahu Wa Taala tidak akan berbicara dengan mereka pada hari kiamat. Tuhan tak bercakap. Dan tidak akan menetapkan kesucian tak bersihkan di bawah mereka. Sedang mereka akan mendapat siksaan yang pedih. Lalu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam membaca ayat yang di atas tadi. Inna lillazina ishtadu nabi Sebanyak tiga kali. Nabi kita ulang ayat ini tiga kali. Kemudian apa jadi? Faqala Abu Zar. Abu Zar apa kata apa? khabu wa khasiru khabu wa khasiru yaslam manhum Abu Zakat siapa mereka yang rugi yang tertipu Ya Rasulullah siapa orang tu tiga golongan yang Tuhan tak tengok ni siapa jawab Nabi al-musbilu ha, ni tanda baik al-musbil wal-mannan wal-munfiqu sil'atahu bil-halifil kazib rawahu muslim Tengok dalam kitab kita tulis Rawah muslim. Tanda situ muhakkik dia kata riwayat Imam Bukhari. Hadis ini dalam Bukhari. Macam macam lah kita kalau tak tak teliti kak. Artinya tiga golongan yang tak ditengok oleh Allah Taala ni siapa? Yang pertama al musbil orang yang melabuhkan pakaian. Ha, lah. <tuh> Sama ada kain sarung, seluar, jubah, labuh setakat mana dalam hadis lain Nabi sebut ma asfala minal ka'bain fahuwa finnar kain kita yang turun lebih daripada buku lali maka neraka lah tempat dia wal'iyazubillah ha, jadi hadis ni dibahar panjang oleh para ulama apakah kalau orang turun buku lali neraka ada setengah mengaitkan hadis ini dengan sifat khuyala kalau dia labuhkan kain kerana sombong hari ni orang tak sombong mana dah nak ikut orang putih nyakit lain pula mari Allah kalau pakai seluar siapa tayi air orang panggil yang laki-laki yang perempuan pula pakai mini skrap dia panggil tidak skrat lutut pakai kait yang Allah Ta'ala suruh tutup aurat orang putih suruh buka yang kita kata aurat laki-laki ni pusat dengan lutut kita kena pakai baju lagi ketat koci tekok buh tali lagi sini panah ngangah -ngang. Eh, kerja orang putih. Yang kita nak sininya, ni. Al-Musbil, orang yang melabuhkan pakaian. Ulama bahas, labuh di sini maksudnya labuh khuyalak sombong. Tapi, walaupun ada khilah di sini, yang terbaik sebaik-baiknya para jemaah sekalian, laki-laki, kena ingat, kalau kita angkat kain kita, jubah kita, seluar kita, sakat buku lali itu, selamat. Jelas hadis tu. Nabi kata ma minal Siapa dia turun lebih pada buku lali, nalar ngaku tempat dia. Mana ada orang pakar tu kat tonggi. Malu kau ke? Dah, orang putih hajar lagu tu nak ke mana? Ia perempuan pakai mini skirt tu tak malu. Hak tentu pakai alim raka nama dia tu. Kita biar juga anak kita pakai seluar tinggi. Anak kita tak tutup aurat biar. Ini semua ni perbuatan-perbuatan alim raka Ha ini berat. Jadi kesimpulan kita kalau pakai sombong, labuh pun haram, sikat pun haram. jadi terbaiknya tuan-tuan sikatkanlah kain kita seluar kita jangan lebih daripada buku lali. Nah, itu yang terbaik. Selamatkan diri kamu. Oh, ada khilaf, taib, ada khilaf. Kalau khilaf yang mengatakan haram tu kuat, nak hidup mana kita? Ha. Tak ada tempat nak lari je dunia ni sempit ni. Lari tak lari kubur ya kitanya. Naam. Yang kedua, Al-Mannan Orang yang mengungkit-ungkit pemberian Untuk menyakitkan hati orang yang menerima sedekahnya Beri dia ungkit balik Ay, Ambil duit orang bagi Tak terima kasih dengan saya Ini mengungkit nama dia Nak bagi-bagi sudah lah Apa dia ungkit-ungkit ha, -ungkit. Ini bahaya Yang ketiga Wali apa ni Al-Munfiqu sir'atahu bil kazib orang yang menawarkan dagangan dengan sumpah palsu ha. wallahi saya beli dah ni hei awak tak nak bagi orang tawar tak usah sumpah neraka ni minta maaf cik saya nak jual dengan harga ni RM12 RM1200 cakap harga kita nak jual tak usah demi Allah modal saya pun siapa dia suruh sumpah nanti orang yang bersumpah ni orang yang tak reti wala tuti' kull halla mahin tu sebut dalam al-Quran mu jangan taat jangan ikut orang yang suka bersumpah pasal itulah di tempat kita ni orang telah ada juga orang gelar dia panggil nama sesumpah apa benda sumpah belaka dia tuduh orang dia tuduh orang dia tak ada bukti ayah pergi masjid bersumpah ni pasal tu penyakit juga ni mana boleh macam tu orang yang bersumpah ni orang yang tuduh orang dia kena bawa bukti orang yang engkar tu baru sumpah ni terbalik lagi orang kata kata terbalik kuat eh? menunginya habis dah Sumpah, orang yang tuduh orang mana boleh hmm berat eh orang yang ketiga orang yang Tuhan tak tengok al yaminil orang yang bersumpah kan nak suruh laris dia punya barang-barang nak suruh laku barang bersumpah dengan nama Allah demi Allah saya beli dah harga ni macam mana awak tawa lebih Allah Akbar mudahnya murahnya Allah yang buat ke dia hmm. hadis ni kita dah sebut tadi dia kata dia kata dalam kitab ni Bukhari. Hmm. Hadis dalam sahih Bukhari. Dalam riwayat Imam Ahmad dan Muslim. Naam. Hadis riwayat Imam Ahmad dan Muslim. Hadis lain pula. Al kabairu. Al israku billah. Wa uququl walidain. Wa qatlun nafsi wal yaminul ghamus. Hadis ini dalam Bukhari. Artinya dosa besar itu ialah ini di antara ya. Bukan tiga ni ya. Bukan tujuh dosa besar. Setengah orang dia pandang bila tujuh ya dosa besar ni. Ada juga lagu tu. Yang pertama al-isyraku billah syirik terhadap Allah. Menyengutukan Allah dengan sesuatu. Satu. Yang kedua menderhaka kepada orang tua, uququl walidain, derhaka kepada ibu bapa. Ha ah, ini berat penyakit kita ni. Allah minta maaflah dengan mak dengan ayah kita mudah sangat orang nak deraka kepada mak ayah zaman moden ni mudah hmm yang ketiga qatlun nafs bunuh manusia yang tidak berlandaskan hukum Islam manakala orang ni baru bunuh orang kita bunuh balik itu halal tak ada kesalahan kita pergi bunuh dia lah yang keempat wal yaminil ghamus bersumpah palsu pengertian palsu itu Sengaja berdusta dalam sumpahnya Sehingga yang bersangkutan melakukan dosa Ada juga yang berpendapat bahawa Dia telah masukkan dirinya ke dalam neraka Romus Romus maknanya Orang sumpah yang menyelamkan tuannya Menenggelam tuannya ke dalam neraka Itu makna romus hmm. Bahaya ke tidak? Jangan Hati-hati Para jemaah muslimi dan muslimat Jangan berdosa tentang pasal Nak jual barang jual tak saya ada sumpah kalau kita tak ada bukti jangan ada sumpah aku tak tahu nak sebut nama Allah kita jual nama Allah tu Wallah Allah hari ni berat orang jual nama Allah Ta'ala ni banyak zaman model hari ni banyak kalau tidak dengan sumpah pun banyak benda lagi dia buat hari ni dia panggil cara-cara motivasi tahu motivasi motivasi ni orang cakap lah buat modio nak didik orang apa ni semua sekali duduk di atas base atas nama motivasi ikut cara Nabi cara mana hadis-hadis dia bawa tu hadis palsu kadang-kadang hadis yang tidak bertapis yang tidak ada sanat ataupun bawa hadis diri reka-reka cerita tapi sandar ke Nabi ini bahaya nah, jangan jangan duduk main banyak orang hari ni jual nama Nabi SAW tengok ni kami punya cara motivasi ikut Nabi ini makanan ikut Nabi banyak makanan ikut Nabi Nabi makan tu makan ni lepas tu dia jual maha Nabi tak jual maha Mu tak ikut Ah, ha, tanya nak suruh orang makan suruh ikut Nabi waktu awak nak jual barang-barang awak tak ikut Nabi awak jual maha kita boleh tanya macam tu ini dalam internet tak sabar banyak ni tak boleh makan di antara campur darat dengan laut ha, kalau makan ikan tak boleh makan ayam tak boleh campur ni ni tak boleh banyak ni, kak-kak ni, orang duduk sebar dalam internet ni, banyak sebaran-sebaran. Kita menyatakan para jemaah sekalian, tak payahlah duduk sebar hadis-hadis cerita-cerita palsu macam ni. Mana ada dalam hadis Nabi kata, mu jangan makan hak laut dengan hak darat. Tak. Hak Nabi katanya, mu jangan makan sehingga mu kenyang. Tu ada. Jangan makan siapa Nabi kata orang kafir makan tujuh tujuh perut. Mu orang mukmin makan satu. Jangan makan banyak, sikit. Makan yang halal Ini adalah sunnah Nabi ni Dengar Peminat-peminat Dayat cara Nabi Dia panggil dayat cara Nabi sekarang ni Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam Tak makan Kecuali yang halal Tulis Satu Halal Yang kedua Bila Nabi nak makan Dia tak makan Banyak Makan sikit Nabi kata sekadar Kalau nak makan juga Satu per tiga perut cukup Satu per tiga lagi untuk minum Satu per tiga lagi Biar menapas Baru tenang Ini dayat cara Nabi yang ketiga Nabi tak makan siapa kenyek ni kita kalau boleh sombak lagi sombak lagi siapa begitu sandar duduk mana tak pergi masjid tu kelepah kelepah duduk mana berat perut dah makan banyak dayat apa lagi ni ha. berapa dah Dayak cara Nabi Nabi nak makan dia baca bismillah makan dengan tangan kanan ni tidak ini makanan sunnah ni siapa dia minum ini oh, tujuh dalam satu baik aku tangan kiri sunnah apa ha, tak ada sunnah sunnah Nabi makan dengan tangan kanan baca bismillah Nabi kita makan benda-benda yang halal tak banyak ini semua sunnah tak payah duk sabar-sabar uh, cerita-cerita ni nak sandar Nabi jangan tengok dalam dosa besar kita yang ke yang ke berapa dosa besar dulu kita sudah baca iaitulah dosa besar yang ke-14 ha. tengok dosa besar yang ke-14 dalam siri kuliah kita ini do, berdusta atas nama Allah dan Rasulnya jadi saya bimbang para jemaah sekalian, takut kita duk berdusta atas nama Allah. Duk jual nama Allah, jual nama Rasul sedangkan benda ni tak ada kaitan dengan nabi, hadis dhaif pun tak ada, hak palsu pun tak ada kadang-kadang tu. Dia tak boleh makan ikan ada dalam kitab kita nahwu. La kulus sama kata hatta rasya. Jangan makan ikan sapa kepala, jangan. La apa ni, jangan makan ikan sekali dengan susu. Ada itu tapi nak cari hadis larangan-larangan itu tapi dia panggil minjihat tib kita kata tak baik dari sudut perubatan tak apa tapi kalau ikut Nabi lah. macam orang tua, tua kita kata lepas makan tak boleh terus minum air kena minum setengah jam lepas hari itu sombak kau itu lekap tapi nak suruh gagah perkasa ni eh sanggup tak minum air tak senyap siapa dia kata ini pengalaman ahli-ahli orang-orang bina badan orang kuat-kuat katalah tak nak kata apa pun orang nak ikut-ikut tak nak ikut sudah tapi nak kata Nabi lah abadan sama sekali jangan nak main ini orang bersumpah tapi hari, -hari ini bersumpah mungkin tak sumpah tapi dia jual nama Nabi tu ada subhanallah kita masuk pada bab faslun fil halif ini bab tentang sumpah hak tadi sumpah palsu sesal lah kita hak jual nama Nabi pun kita dah nasihat dah dari masalah sumpah palsu di atas Iaitu bersumpah dengan selain nama Allah Misalnya dia kata Demi Nabi ha, Dia nak bersumpah Dia kata Wan Nabi Wabin Nabi Demi Nabi Nabi ni orang hebat Demi malaikat Demi langit Demi air Demi kehidupan Demi matahari Kan ada sekali orang hidup bersumpah Demi matahari Demi demi itu Demi ni Jangan eh? Demi negara ha, Tak boleh Apa jadi Demi kehidupan dan kejujuran Termasuk juga roh, kepala Kehidupan sultan, ketua Apa dia benda lagi ha. Demi kuburan si pulan ha, Ingat ni Kita pergi Nak bersopah, bersopah dengan nama Demi Tok Ayah ni Tok Keramat dari kubur ni Apa jadi Tengok dalam dalam nota kaki dia kata Sebagai ulama berdapat Bukan lagi dosa besar perbuatan itu bawa kepada syirik wal iazubillah jangan duk sopoh dengan nama tok tok wali kamak jangan duk sopoh dengan nama pusu nama itik ayah jangan duk sopoh dengan nama apa nama saja demi demi tak ada demi bangsa dan negara kalau bukan sumpah tak apa tapi kalau bersumpah bersumpah ha jangan dengan nama negara dengan jangan ini semua ni larangan-larangan kata Nabi sallallahu alaihi wasallam innallaha yanhakum an tahlifu bi abaikum faman halafa falyahlib billah aw liyasmut Sesungguhnya Allah melarang kamu bersumpah dengan nama bapak kamu demi bapakku ha Wa dan barang siapa yang bersumpah maka bersumpahlah dengan nama Allah wallahi wa billahi wa tallah ataupun diamlah saja tak usah bersumpah senang lebih baik ha. hadis ini Nomor tiga hadis ini riwayat Imam Bukhari. Dalam riwayat yang lain dia kata, siapa bersumpah, bersumpah dengan nama Allah ataupun lias muduk dia. Lias kut, tak payah bersumpah. Hadis ini dalam Bukhari lagi, dengan Muslim. Dari Amdur Rahman bin Samurah, katanya, sabda Nabi SAW, La tahlifu bit wala bi'abaikum. Janganlah kamu bersumpah atas nama Tawud dan nama bapak kamu. Demi apa-apa. Oh, semangat ni ceramah gini-gini. Sumpah kita demi pemimpin, demi Tawud tu. Pemimpin yang tak ikut syariat Allah Taala nama Tawud ataupun berhala Tawud. Dan jangan sumpah dengan nama bapak kamu. Hadis ini buat riwayat Imam Muslim. Makna Tawud itu, ha ni dia huraikan sini. Apa makna Tawud? Tahu itu iaitu nama berhala. Misalnya berhala yang disembah oleh kabilah Daus. Nama kabilah. Berupa patung-patung dan segala bentuk penyembahan mereka. Tengok nota kaki. Ada yang berpendapat bahawa tahu itu iaitu apa saja yang disembah. Manusia, syaitan-syaitan, batu, kayu, pemimpin-pemimpin yang kafir, pemimpin yang tak berlaksana ke hukum Allah, semua ni orang panggil tarut laka wal iyazubillah hmm. kata di buraidah <tuh> sabda Nabi SAW <tuh> dah lagi tak ni setengah dia boh lafak hadis setengah tak boh boh ha? man halafa bil amanati falaysa minna rawahu Abu Daud wa ghairuhu. Siapa yang bersumpah demi amanah? Ha. Demi amanah, maka dia bukanlah dari golongan kami, orang Islam. Hadis ini riwayat Imam Ahmad, Abu Daud dan telah ditaseh kesanaknya dalam Sahih Al-Jami'. Nabi juga bersabda. Apa dia bersabda? Man halafa fa qala inni bari'u minal Islam fa in kana kaziban fa kama qal wa in kana sadiqan fa yarji ila al islam saliman hadis tanda situ riwayat ahmad an-nasai ibnu majah dan sanadnya sahih dalam sahih al jami artinya siapa yang bersumpah dengan mengatakan aku bebas dari islam tak saya tidak islam Maka jika dia orang yang berdusta dia nak nak lepas diri dia. Je. Saya buka bersumpah bukan orang Islam. Dia dia dusta dia tu. Maka dia termasuk apa yang diucapkannya. Maka dia jadi bukan orang Islam ha. jangan bersumpah. Dan jika betul, kalau dia sumpah sungguh, maka dia tidak akan kembali lagi ke dalam Islam dengan selamat. Tak baliklah. Dari Ibnu Umar radiyallahu anhuma kata dia dengar seorang laki-laki kata wal ka'bah demi ka'bah ha dia bersumpah dengan ka'bah lalu ibnu umar kata kepada dia la tahlih bi ghairillah hey jangan bersumpah dengan lain daripada nama Allah sesungguhnya aku telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda apa man halafa bi ghairillah faqad kafara au asyraka siapa yang bersumpah dengan lain daripada nama Allah maka dia telah jadi kafir ataupun syirik menyengutukan Allah ha? ini hadis Rawahu Tirmizi Imam Ahmad Abu Daud Tirmizi dan ditasihkan dalam sahih Al-Jami' dan menurut pendapat sebagian ulama' bahawa Sebenarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang sumpah yang dapat menyebabkan kafir atau syirik itu adalah menunjukkan besarnya dosa yang dimaksud itu. Oleh hal itu jauh bezanya dengan hadis yang menyebutkan bahawa riya mempamerkan itu syirik. Siapa dia riya maka syirik itu dipanggil syirik kecil tapi bersumpah dengan nama Allah Taala lain. Sebenarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis Nabi kata ar-riya usyrikun dalam hadis lain Nabi kata, "Man halafa fa fi halifihi wallata wal uzza falyaqul la ilaha illallah." Rawahu Al-Bukhari wa Muslim. Artinya siapa yang bersumpah dalam sumpahnya itu dia mengatakan demi lata lata itu nama lama nama berhala dan demi uzza nama berhala juga kalau kita saya ingat demi apa tahulah tok peko ni demi peko demi demi apa lagi maka dia adalah mengucap la ilaha illallah sebab dia telah kafir hendak mengucap semula la ilaha illallah dan antara para sahabat nabi sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anhum yang biasa bersumpah seperti di masa sebelum keislamannya ya kemungkinan dia bersumpah dengan cara jahiliyah itu maka nabi telah memerintahkan padanya untuk cepat mengucap la ilaha illallah bagi menghapuskan sumpahnya yang tidak benar itu yang telah diucapkan dengan lidahnya Sumaya Allah SWT wa ta'ala taufik. Semoga Allah Ta'ala memberikan taufik kepada kita. Insya-Allah kita akan sambung lagi dosa besar yang ke-26, az-zulmung, perbuatan kejam ataupun zalim. Ah ini benda-benda penyakit-penyakit yang bahaya belaka kita akan belajar dalam kitab kita ini insya-Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu wa sallam wa barak ala muhammadin wa ala alihi wa sabi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin